Kuala Langat pada kali ini akan membawa anda menjejaki sebuah istana lama yang terdapat di daerah Kuala Langat. Jarak perjalanan ke lokasi yang dimaksudkan adalah kira-kira 13 km dari Pekan Banting. Istana Alaidin atau lebih dikenali sebagai Istana Bandar merupakan monumen bersejarah yang terletak di Kampung Bandar, Jubrah. Istana yang mempunyai 40 buah bilik ini dibina oleh Sultan Alaidin Sulaiman Shah sebagai tempat bersemayam dan tanda pertabalan baginda sebagai Sultan Selangor yang kelima. Dibina di atas tapak seluas 12.96 ekar Kos pembinaan istana ini dibiayai sepenuhnya oleh baginda. Mula dibina pada tahun 1899 dan siap sepenuhnya pada tahun 1903, Istana Bandar menjadi tempat bersemayam bagi Sultan Alaidin Sulaiman Shah sehingga kemangkatan baginda pada tahun 1938. Keistimewaan bangunan ini terletak pada reka bentuknya yang menggabungkan seni bina tempatan, Moorish India, China dan kolonial British. Bumbung limas mengambil elemen reka bentuk seni bina Melayu yang popular sekitar penghujung abad ke-19 dan awal abad ke-20. Elemen Moorish India dapat dilihat pada hiasan dan genting bumbung istana bandar. Pengaruh Cina diperlihatkan menerusi ukiran dan ragam hias, manakala bentuk simetri yang menghiasi bangunan istana menggambarkan gaya warisan British. Keindahan Istana Bandar turut diserikan lagi dengan pembinaan kolam-kolam air dan landscape yang menarik. Struktur bangunan istana setinggi dua tingkat ini diperbuat daripada batu bata dan mortar kapur, manakala tangga dan pintu diperbuat daripada kayu cengal. Permukaan lantai di bahagian atas diliputi dengan lapisan kayu, manakala tingkat bawah merupakan lantai konkrit. Reka letak istana dibahagikan kepada tiga bahagian utama mengikut hierarki. Okey, uh, istana Raja ini uh, mempunyai tiga hierarki ketinggian uh, di mana uh, terdapat uh, peringkat yang tertinggi kepada tinggi dengan rendah. Okey, uh, di situ terdapat empat yang menetapkan uh, tempat yang separa uh, yang rendah adalah untuk rakyat jelata, separa tinggi untuk para pentadbir dan tempat yang tertinggi merupakan uh, tempat untuk kaum keluarga baginda lah. Okay, selain daripada itu, uh, istana bandar ini juga telah uh, dijadikan tempat uh, pengumpulan rakyat jelata untuk mengadakan aktiviti uh, semasa itu dan juga aktiviti memutih Bumbung limas melitupi kawasan utama yang dibina mengikut ketinggian yang berbeza sebagai cerminan hierarki politik istana. Bumbung bertingkat digunakan untuk memberi perlindungan kepada kawasan utama yang dikhususkan untuk pegawai kerajaan, dapur dan balai nobat. Sementara itu, bumbung datar ditambah kemudiannya ketika kerja-kerja pengubahsuaian dilakukan pada tahun 1914. Sungguh pun setelah ditabalkan menjadi Sultan Selangor yang kelima pada tahun 1898 dan bersemayam di Istana Mahkota Puriklang, Sultan Alaidin Sulaiman Shah masih berulang-alik ke Istana Bandar untuk bertemu dengan isteri baginda, Hajah Safiyah. Walau bagaimanapun, setelah kemangkatan baginda pada tahun 1938, Istana tersebut dibiarkan kosong. Pada 24 Julai 1980, Istana Bandar telah diwartakan sebagai monumen lama dan tapak tanah bersejarah di bawah akta benda purba. Pada penghujung tahun 80-an, kerajaan negeri Selangor telah melakukan proses baik pulih ke atas bangunan Istana Bandar dan mengembalikan semula keindahan seni bina monumen bersejarah ini. Bangunan istana ini kemudiannya dijadikan pusat kraftangan daerah di Kuala Langat ekoran sambutan yang kurang menggalakkan Pusat kraftangan tersebut kemudiannya ditutup. Bangunan ini kemudiannya dijadikan sebagai pusat tahfiz Al-Quran di bawah Jabatan Agama Islam Selangor pada pertengahan bulan Jun 1997. Setelah pusat tahfiz berpindah ke bangunan baru pada penghujung tahun 1999, istana bandar sekali lagi dibiarkan kosong. Pada tahun 2006, Istana Alaiden telah didaftarkan sebagai bangunan warisan di bawah akta warisan kebangsaan 2005 oleh Jabatan Warisan Negara. Pada tahun 2008, Lembaga Muzium Selangor yang kini dikenali sebagai Perbadanan Adat Melayu dan Warisan Negeri Selangor Padat telah menyerahkan Istana Bandar kepada Jabatan Warisan Negara untuk dibaik pulih dengan kos mencecah 1.9 juta ringgit. Pada tahun 2008, Jabatan Warisan Negara telah menjumpai tapak desain bandar ini dan Jabatan Warisan Negara telah melakukan kerja-kerja yang baik-baik sehingga pada tahun 2010, desain bandar ini telah diserahkan kepada pihak perbadanan Adat Melayu dan Majlis Negeri Selangor lebih dikenali sebagai padat Okey, pada uh, mula mengkari urus uh, bandar ini sejak pada tahun 2010 sehingga kini, wala bagaimanapun pada tahun 2010 kita tidak menetapkan uh, staf tetap di pentadbiran bandar. Dia cuma dijaga oleh uh, pengawal keselamatan yang diupah untuk menjaga kawasan bandar dari 4 jam. Okey, sehinggalah pada tahun 2014, uh, kita telah uh, mewujudkan sebuah pejabat di mana telah diletakkan dua orang staf uh, di Istana Bandar iaitu saya dan juga penyelenggaraan uh, penyelenggaraan Encik Muhammad Ali Khairul Nizam bin Rashid. Kini, Istana Bandar menjadi salah satu daya tarikan pelancong yang berkunjung ke daerah Kuala Langat.